Bukit Lobok Batu. Dia Bukit Besar, Bukit Besar pada Terengganu yang ada signboard Allah peliharakan Terengganu tu. Tu dia bukit dia. Itu Kuala Terengganu. Kuala Terengganu pemandangan daripada Bukit Lobok Batu. Memang comel. Bali 2,300 km, Beijing 4,132. Saya buat Bukit Lobok Batu Marang 359 meter. Ini drawbridge kedua pada Terengganu. Assalamualaikum semua. Hari ini saya berada di Bukit Lobok Batu. Bukit Lobok Batu Wakaf Tapai. Wakaf Tapai. Kita nak hiking yang jarak dia lebih kurang kata silap saya 20 km lah. Nak naik ke atas bukit. Okay, jom. Track dia, dia ada beberapa track lah. Ada track yang jalan dah, hiking off-road, dan ada yang kalau macam cuaca hujan gini better kita guna track jalan tar ni lah. Lokasi tempat ni lebih kurang 2 km, 2-3 km daripada bomba Wakaf Tapai. 2-3 km simpang nak masuk sini. Wih, motor. Wih, kebun durian.
Berapa kilometer? Nak air tahan. Tak ada line sini Tukar. Ini kebun kok. tapi kau lambat nak naik lah. Bukit je hari. Cacang gitu. Kena naik ke tali je. Oh, view dia redak tu mana. Kamu target nak pergi dua kali. Mak dah kebawah bukit. Bukit kat Kuala Puan. Dia nampak kalau sampai pucuk dia. Kita nampak alik kenye. Kita nampak alik ni. Ayah ada se dia panggil. Antara bukit dengan bukit tu, tengah-tengah tu. Kita boleh nampak alik kenye. Nampak alik Kuala Berang. Nampak se Kuala Berang. Orang kata nampak sampai ke Wisma Kota Ranung. Mak dah kebawah. Tak tahu lah. Oh no, atas pucuk tu ke? Ayak lagi. Anak ada sungai. Ni hiking mana naik motor? Oh, kebun tak ingat. Mari kacar-kacar ni. Mari taita. Allah, betul lah. Ui, jaga ui, kotor kasut. Wei, view kebun. Ni kebun wei. Ni kebun durian ni wei. Tu. Tu pokok duku. Tu pokok durian tinggi tu.
langsung lah. Tanah hok moksu tu cuma medoh. Eh, aku tak ada ah. Belakang kebun tu sungai dah. Ha? Belakang sikit je. Ada resort, ada resort. Resort persendirian. Siap ada chalet lagi ha. Dalam kebun durian. Ini mesti orang kaya ni. Tui, tengok pondok-pondok. Ni hak free ni, tu ada pondok. Jangka trail. Oh, hak ni. Ni yang untuk ni kok. Untuk off-road. Naik kita kena skema sejahtera dulu. Ini kita skema sejahtera dulu. Okey, settle skema sejahtera, jom kita naik atas.
Minit air terjun. Cik ya. Ni we kebun duku. Kebun duku. Tadi separuh jalan atas, lepas tu dia jalan semi. Kereta motor boleh naik atas. Bawa jering. Mana pokok jering? Oh, ni pokok jering. Pokok jering. Patut bawa jering. Ya. Oh. Ini anak kucing ke? Oh. Siapa buka? Siapa boleh buka kedah? Tiga kilometer lagi. Kita baru jalan lebih kurang 3 kilometer. Total dalam 6 kilometer lah. Oh tu, turun bawah 1 kilometer, nak pergi ke parking 1 kilometer. Total dalam 5 kilometer. Siapa kata? Jambi. Kilo ke? Mana? Dah lah.
Hengah dah. 3 kilo gitu. Air mak. Air. Tak lah apa. Tak lah apa dah. Wih, orang jual air tu. Siap ada jual air ke? Ha? Air mak? Setengah kilometer lagi. Setengah kilometer lagi. Kita ada atas bukit. Jom, laju sikit. Hai, orang tukar buah. Orang tukar buah setengah kilo ni. Dia bayar ke budak? Mak. Dia kapas setengah kilo lagi. Awak lalak ke budak tu tadi. Ayah awak lalak ke. Ayah awak lalak ke anak dia. Padahal 2 kilo lagi. Ni weh. 2 kilo lagi. Aduh.
ni dah sebab dah bawah. Wah, kisah balik lah. Kisah balik Johor. Alah-alah balik. Alah-alah balik kata. Amzi. Dulu tiga pi payah nak balik. Ha, boleh balik. Ha, kisah balik. Berulang. Dah boleh balik. Kisah balik. Dua minggu dah. 18 hari pulang. Pulang hari lah. Baik dia sendiri kata. Weh, sangat weh. Recap sikit weh. Mak, tu bangunan benda ke? Tu tinggi ke? Ha? Masih dekat pecawang telekom ke rasa. Matuk-matuk.
Tu bukit apa tu? Ada bangunan apa gunung tu? Ha. Di sepanjang negeri ke? Bandar. Ya dak. Oh tu Wisma Kota Kandung tu. Oh, jelas ada ni. Wih, sikit gini. Bawah dah aman dah. Atas ni aman. Cuma duk kupu rehat tadi ni. Kerja telekom 7 tahun. Tak aja naik bukit. Bukit tengok cawan telekom ni. Jadi total 4 km. Ke bukit Gubuk Batu tu sembok tu. Ini pemandangan atas bukit nama budak kampung ni orang siapa atas ni dah ke dah. Orang tadi. Okey, sini ni. Nanti. Okey, cuba batu. Marah.
Betul dah. Okey, kita sampai dah bawah. Lebih kurang 3 jam kita sampai dah bawah. Okey, ni depan pintu masuk ke bukit Lubuk Batu ni ada dipanggil dataran lembah durian. Ha. Jadi kalau siapa nak beli air ke, nak beli kuih ke, bolehlah ada sini belakang. Okey. Settle. Kita balik dulu. Jumpa lagi.